Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya UMI. Malam ni kita dah lihat perlawanan skuad akhir Piala Malaysia Negeri Sembilan FC lawan JDT di Stadium Tukub Draman Parui. Star Parui. Dan keputusan ni kita semua tahulah. JDT menang 3-0. Walaupun mereka tak menurunkan ramai pemain utama, mereka mampu menang. Dan kita walaupun kekurangan pemain utama, kita masih mampu memberikan saingan. Apapun yang paling menarik ialah hadirnya penyokong-penyokong Ultra 9 memakai baju serba putih. Mereka menyatakan hari Rabu, hari game tadi ialah Wednesday. Wednesday, jadi mereka pakai baju putih. Jadi saya cadangkan lepas ni Inggeris 9 tukar nama lah. Inggeris 9 Wednesday. Kita punya jatah crest kita gambar burung hantu putih. Jersey kita jersey color belang-belang. Belang-belang biru dengan putih. Seluar hitam, stokin putih macam Sheffield Wednesday. Macam setuju ke? Kalau tak setuju tak tahu lah. Sebab tu benar lah tim kita ni kan. Jadi kepada mereka yang diseru untuk berundur tu berundurlah. Berundur secara terhormat sebelum anda disumpah seranah dan dibuat sebagai ajat 40 hari putut oleh penyokong-penyokong. Itu je lah nak pesan. Jadi kepada mereka yang kenaan tu, sila undur diri. Siapa-siapa yang kenaan lah, yang rasa dia perlu bunuh tu bunuhlah. Beri kepada orang lain yang memiliki semangat, keazaman, iltizam untuk menaikkan martabat bola sepak di Sembilan ke tempat yang sepatutnya. Jadi itu sajalah komen saya malam ni. Dah pagi pun. Sekian. Wassalam. Tapi bukan zam-zam lah, biasa kan. Rumah. Okay, saya ni.